Rancak tadi. Orang lain tak buat dah macam ni. Cucuk lah rokok. Okay, letakkan puntungnya di ujung sekali. Ambil seberapa banyak tembakau yang dikehendaki. Letak ubat. Sebentar saja, sebentar. Letak ubat. Ah, mak cakap aku ambil gambar. Tak nampak. Tekan-tekan sikit. Ada satu tu lagi bagus tau. Tekan-tekan sikit. Oh, macam tu. Ada satu tu lagi best, nak beli yang main karet. Buang dry. Malik. Anak apa? Bagi tak. Tembakau harvest. Ambil kertas. Yang diluluskan saja. Saya dah tak banyak saja. Oh, jelek sikit. Tang hujung tu lah. Jangan hisap. Dekat gam dia. Tak kira nak hisap ke. Okay. Bagi center. Ketatkan sikit. Supaya dia tak jatuh. Dia tak berubah. Okay. Tekan lah. Wah, wow, magic. Magic. Oh. It's a bit blind. Yang hujung boleh buang. Jangan buang, simpan. Simpan lah, buang apa. Okay. Pakak. Dia punya kawan lah. Ni, orang nak buat ni, dapat duit ni masuk YouTube pun tau, ingat apa? Alright.